Ya, Bapak Menteri Langkawi. Ya. Bilakah anggaran yang berhormat Menteri akan selesai masalah feri di Langkawi ini? Sebab penduduk-penduduk Langkawi nak mendengar juga jawapan daripada Menteri agak-agak berapa lama. Sebab apa? Semasa lima, feri berjalan seperti biasa. Sehingga ada 6 kali sehari. Sekarang tinggal 3 kali sehari. Kenapa semasa lima boleh diperbetulkan perkara ini? Yang kedua, yang berhormat Menteri, ada cadangan. Kerana dah fed up dengan feri ini, mereka mencadangkan supaya Menteri melihat perlukah diadakan kereta api daripada Alostar ke Kuah. Macam MRT di KL ni lah, yang berhormat Menteri. Terima kasih. Saya tak pasti saya dengar betul tadi daripada Alostar ke Kuah menggunakan MRT. Ini sebab dia perlu menentasi laut. Itu cadangan mungkin daripada Yang Berhormat Langkawi. Tapi masalahnya ini ialah, yang pertamanya, semasa lima, sudah tentu kita ada berdialog dengan pihak operator dan meminta mereka supaya pastikan perkhidmatan-perkhidmatan itu dapat dijalankan dengan berkala dan tambahan trip. Pada ketika semasa penganjuran lima, sudah tentu operator tidak keberatan. Mereka sudah tentu apabila tahu bahawa ada permintaan yang pertambahan sebab penumpang yang lebih ramai. Pada waktu-waktu biasa, mereka kurangkan trip sebab permintaan berkurangan. Namun begitu, kita akan cuba memastikan kepada pihak operator ini supaya sentiasa menjalankan operasi mereka secara berkala. Sebab kita pernah memberikan berbagai cadangan dan libat urus dengan pihak operator. Operator kebanyakan sekarang ini menggunakan feri-feri besar dan mereka kurangkan trip supaya dapat membawa lebih ramai penumpang bersekaligus. Tapi saya faham ini sudah tentu akan memberikan kesan kepada penumpang-penumpang dan juga rakyat di Langkawi, kerana selalunya apabila trip berkurangan, mereka akan lebih suka untuk menggunakan perkhidmatan tersebut. Namun begitu, kita akan cuba mencari satu penyelesaian dengan jangka panjang, dalam jangka masa panjang, supaya sama ada feri-feri yang lebih kecil seperti mana feri yang telah pun digunakan di Pulau Pinang itu dapat diperkenalkan di Langkawi supaya trip itu lebih kerap, dan dia tak perlu feri yang terlalu besar. Dan kalau feri terlalu besar, mereka kos operasi lebih tinggi dan mereka tunggu lebih ramai penumpang sebelum mereka menjalankan trip mereka. Jadi perkara itu akan kita lihat dan cuba selesaikan. Yang Umat, ya.